khabar semua? Nama saya Georgian dan saya seorang pakar pemakanan. Bulan Ramadan telah dekat dan hari ini Georgian ingin memasak bubur lambuk. Bubur lambuk merupakan satu hidangan yang sangat popular pada bulan Ramadan dan saya masih boleh ingat kali pertama saya cuba bubur lambuk adalah semasa kerja di hospital. Kerana pada bulan Ramadan, hospital selalu akan memberi bubur lambuk kepada pelawat dan juga kaki tangan. Selepas cuba, Georgian memang suka sangat. Oleh itu, hari ini saya ingin menunjukkan resepi memasak bubur lambuk di rumah dan ini adalah bahan-bahan yang diperlukan dan juga cara untuk menyediakan bubur lambuk. Okey, dah siap masak. Tibalah masa untuk cuba. Baunya wangi sangat. Sebenarnya dapur ni telah dipenuhi aroma pandan dan juga rempah. Okey, let's cuba. Bubur lambuk ni sedap dan cukup rasa walaupun saya tidak menggunakan sedikit garam pun. Ini adalah kerana kita telah dapat sedikit rasa masin daripada udang kering, rasa yang mencukupi daripada rempah yang berbeza dan juga kemanisan lobak merah. Pengambilan garam yang berlebihan akan meningkatkan tekanan darah dan dalam jangka masa yang panjang ia akan menjejaskan kesihatan jantung dan juga buah pinggang. Oleh itu adalah lebih baik kalau kita boleh kurangkan sebanyak mungkin penggunaan garam semasa kita memasak. Bubur lambuk ini saya pun telah menggunakan beras merah. Beras merah merupakan sejenis biji ring penuh yang mempunyai lebih serat dan juga nutrisi berbanding beras putih. Makanan yang tinggi serat boleh bantu kita rasa kenyang lebih lama tanpa memakan banyak kalori. Kerana kita dah rasa kenyang, oleh itu nafsu untuk makanan-makanan ringan dan juga makanan yang kurang sihat pun akan dikurangkan. Santan merupakan salah satu bahan penting dalam bubur lambuk. Kali ini saya telah menggunakan santan kurang lemak untuk mengurangkan kandungan lemak tepung dan juga kalori. Apakah itu lemak tepung? Lemak tepung merupakan sejenis lemak yang akan meningkatkan kolesterol jahat dalam badan. Makanan lain yang tinggi dalam lemak tepung adalah seperti kulit ayam dan juga lemak daging. Santan kurang lemak hanya terdapat dalam bentuk paket. Kalau anda lebih suka guna santan segar, anda boleh tambah setengah santan saja yang diperlukan dalam resepi asal. Saya pun telah masukkan daun pandan untuk menambah bau wangi dan juga perisa dalam bubur lambuk supaya kita tak perlu letak banyak santan.
Dah habis. Okey, akhirnya saya harap anda suka video ini. Kalau anda suka video ini, jangan lupa subscribe kepada YouTube channel dan juga like Facebook page saya, Georgian Cooking. Dan paling penting, selamat berpuasa dan juga blessed Ramadan kepada semua yang beragama Islam. Dan sehingga kita jumpa lagi. Bye-bye.